Okay, terima kasih doktor. Sama-sama. Asha, Afi sorry. Okey, Syah. Nak saya hantar ke mana? Nak hantar balik rumah saya ke? Tak apalah, Daddy. Biar Kasha duduk rumah kita. Hafiz jaga Kasha. Hafiz nak jaga kakak. Hafiz jaga diri sendiri pun tak betul. Kasha duduk je. Hafiz bawa makanan. Confirm, confirm boleh. Encik. Is. Saya Is Haikal. Panggil Is je. Is. Boleh tolong hantar saya balik rumah tak? Sebab sakit sangat ni, tak tahan, tak tahu nak buat apa. At least kalau awak hantar saya rumah, mama papa saya ada. Boleh tak? Habis tu, Kasha tak nak jadi babysitter Hafiz ke? Kalau Hafiz nakal sangat, Kasha pun tak laratlah. Mana ada Kasha? Lepas ni Hafiz dah tak boleh Kasha dah. Kalau macam tu, kita tengok macam mana. Okey? Padam ke, Afi? Sekejap. Daddy call, kan? Ya Allah. Waalaikumsalam. Ni Hafiz ni. Hafiz? Hafiz pakai phone siapa ni? Phone Daddy. Kasha, Kasha okey tak? Ah, Kasha okey je. Hafiz kenapa belum tidur lagi? Hafiz tak boleh tidur. Risaukan Kasha. Hafiz tak boleh tidur. Risaukan Kasha. Oh, tak payah risau. Kakak okey je. Dah, pergi tidur. Hafiz boleh tidur kalau Kasha jaga Hafiz. Hafiz, Kasha kan belum sihat lagi. Lepas kakak sihatlah. Hafiz, Daddy ada kat sebelah Hafiz ke? Tak. Ya. Oh, dia lah ajar Hafiz suruh cakap ni. Tak. Sikit-sikit je. Okeylah, Hafiz. Pergi tidur. Kakak dah ngantuk dah ni. Janji tau, janji tau. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Afi pandai. Daddy dia yang over.